Subhanahu wa ta'ala. Ha? Nabi kata kepada Allahumma inni ashku ilaika dha'fa quwwati. Wahai Allah Subhanahu wa ta'ala, aku mengadu kepadamu dha'fa da quwwati. da'ifnya kekuatan aku di dalam beribadah, berdakwah wa qillati hilati dan sekiknya helah aku ni di dalam menyampaikan dakwah sehingga ke orang Mekah tak terima, orang Taif tak terima, Tengok Nabi bila ada satu-satu masalah dia reflect kepada apa yang telah dia buat. Dia reflect kepada diri dia sendiri. Maka hari ini amun ajak ayah-ayah dan ibu-ibu supaya kita tengok contoh ni Nabi sallallahu alaihi wasallam bila Nabi berdakwah tidak diterima oleh kaum musyrikin Mekah dan tidak diterima oleh orang Taif maka Nabi tengok kepada diri Nabi dia tak tengok kepada orang lain. Dia tak oiak, oh, ya Abu Jahal memang kerah kepala. Ya Allah. Abu Sufyan, waktu tu masih lagi tak Islam. Memang tak sempat terima Islam, tak oiak oh, ya. gitu. Orang kafir Mekah walaupun musyrikin, kau makus diri dar daripada dulu aku tak ajar buat salah. Aku ni digelar al-Amin, tapi disebabkan oleh mereka ni jahidun. Mereka ni tolak. Mereka ni orang yang jahil, orang yang bodoh, tak tahu. Salah mereka ya Allah. Aku royak royak dah. Ha, itu kita. Tapi Nabi dia tengok pada diri dia. Allahumma inni ashku ilaika da'fa da quwati ya Allah. Salah aku. Da'ifnya aku ni di dalam menyampaikan dakwah sehingga kan mereka tak terima. Wa qillati hilati dan sikitnya helah aku. Tak, mana kata tak guna pelbagai cara. Sehingga kan tak ada tak jumpa cara hok kena lagi mereka ni nak terima Islam nabi reflect dan nabi muhasabah diri baginda sallallahu alaihi wasallam dan menariknya apabila nabi berdoa lagu tu akhir daripada doa nabi seolah-olah merintih dan nabi kata ila man takiluni ila ba'idin yatajhamuni wa ila wa ila qarib yatajhamuni ke mana lagi ya Allah mu nak bawa aku ni daripada kota Mekah pergi kepada kota Taif tak terima juga nak pergi mana lagi Nabi seolah-olah bukan marah kepada Allah Taala cuma merintih Nabi merintih kepada Allah Subhanahu wa taala ila man takiluni nak bawa ke mana lagi ila ba'idin malaktahu amri kepada orang jauh yang bermasa muka dengan aku ataupun orang jauh yang mana menguasai urusan aku. Lepas tu Nabi kata, kalau mu nak bawa aku gimana mana-mana pun la ubali. Aku tak pedulilah ya Allah. Tak. nak bawa aku pergi kepada kota ke, nak bawa aku pergi ke Habsah ke, nak bawa aku pergi Hijaz ke, nak bawa aku ke mana ke, la ubali. Aku tak peduli ya Allah, asalkan muredha kepada aku. Ha, itu Nabi sallallahu alaihi wasallam rintih dia. Ha, lepas daripada itulah marinya malaikat yang nak timpakan orang Taif dengan gunung supaya dihancurkan. Kan Nabi kata jangan uh, mungkin orang Taif lah ni tak terima, anak-anak dia terima Islam. Sehingga kan ahli siar orang, -orang sejarah, ulama-ulama sejarah dia kata kalulah kota Taif itu orang terima Islam waktu tu maka Madinah sekarang ini adalah Taif ha, Kita tak lah kan ni Madinah Memang kita akan okay, tertumpu kepada Taif ha, Taif itu akan jadi seolah-olah Madinah Tapi Allah Ta'ala uh, Menginginkan Sebaliknya Nabi balik Kepada kota Mekah dan Turunnya perintah Supaya Nabi berhijrah ke Madinah pula Apabila Nabi berhijrah Ke Madinah Sebelum daripada Nabi hijrah, para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in ramah dah pergi ke Madinah. Madinah sebuah tempat yang dinamakan Yathrib sebelum daripada nama dia Madinah. Dinamakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan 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 orang-orang di -orang situlah. Tak. Sebelum nama dia Madinah, nama dia Yathrib. Ada di antara sahabat yang berhijrah secara sembunyi-sembunyi Gama daripada para sahabat yang berhijrah sembunyi-sembunyi termasuklah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini juga satu benda yang menariklah ada sahabat yang berhijrah secara tergetel seperti Saidina Umar radhiyallahu anhu Saidina Umar kata siapa yang halang aku daripada pergi ke Madinah tunggu belakang bukit itu siapa yang nak no? Bini dia jadi balu, anak dia jadi yatim, ah mari. Ah baking Saidina Umar. Tetapi kalau kita tengok para sahabat ni dia tak dia tak pandang negatif ku kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak ada lah Saidina Umar ni dia kata, "Oh, Nabi sendiri pun eh hijrah sembunyi-sembunyi." Ambo berani pada dia. Tak. Nak Saidina Umar tak kata begitu. Sebab apa? Sebabnya kalulah Nabi ni berhijrah secara terai-terai. Ini juga hikmah yang kita kena tengok daripada sejarah perjuangan dakwah dan strategi dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila Nabi berhijrah, kalau dia buat secara terai-terai, maka ianya yang menjadi sunnah. Ia menjadi sunnah dan sahabat-sahabat yang daif yang lain ni kena terai-terai juga sedangkan sahabat-sahabat hok -sahabat lain ni tidaklah lebih kuat daripada Saidina Umar ataupun tidaklah lebih kuat daripada Nabi sallallahu ha, alaihi wasallam. Maka Nabi berhijrah secara sembunyi, sahabat pun berhijrah secara sembunyi. Ha, supaya tak ada sahabat yang kata oh Nabi kena Nabi tu secara terang-terangan tu, kita pun kena terang-terangan jugalah. lah. Ha, itulah hikmahnya. Kalau Nabi buat secara terang-terangan, orang lain pun kena terang-terangan. Kalau terang-terangan orang lain sedangkan mereka ni kaum yang daif, kaum yang hina, maka mereka akan senil lah dibunuh ke, diseksa oleh kaum musyriki Mekah. Baik. Apabila Nabi keluar daripada kota Mekah, pergi ke kota Madinah pada 28 Safar. 28 Safar. Nabi tubik daripada kota Mekah. Bukai bulan Muharram. Bukai Muharram. Ini disebut oleh Safiyur Rahman Al-Mubarak Furi dalam kitab dia Rahikul Maktum. Ha, boleh baca kitab sirah. Ha, ada nasyik tu, ada awal Muharram bermula hijrah. Ha, tu silap tu. Ha, tidak Muharram. Sebab apa kita ambil Muharram? Kerana adalah satu orang daripada ulamak. Uh, ulama' lah. Ulama', uh, hadith, uh, ulama hadith. ulama' bukan uh, hadis, Ulama' sirah juga. Nama lupa nama dia. Dia kata kita ambil Muharram kerana niat Nabi nak berhijrah pada bulan Muharram. dia ambil sepenuh niat. Niat Nabi nak berhijrah tu bulan Muharram. Cuma boleh safar bawa Nabi keluar daripada kota Mekah. Ha, Ulama lain pun bahas pula. tak kira niat. nak tak kita kira hari itu. tu. Kita niat nak pergi Mekah. Umur 15 tahun sebagai contoh. Kita tak kira daripada hari 15 tahun tu. Kita kira daripada hari kita bertolak pergi ke airport lah. Itu perbahasan ulama lah, ulama sirah. Cuma nak cerita bila Nabi keluar daripada kota Mekah, Nabi berlindung dulu di gua, gua sur. Gua sur. Duduk situ dulu, dua tiga malam. Dengan Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu. Barulah Nabi keluar menuju ke Madinah. Sebelum daripada Nabi masuk ke Madinah, Nabi duduk di satu tempat dulu nama dia Masjid Qubah. Ha, masjid Quba tu Nabi duduk situ dulu. Masjid Quba ni tidak dalam kawasan Madinah lagi, dia luar luar sikit. Nabi duduk situ dulu. Inilah masjid yang Allah Taala sebut dalam Quran, la masjidun usisa ala taqwa. Inilah masjid yang dibina asasnya di atas ketakwaan. Dan Allah Subhanahu Taala puji orang-orang Quba ni sebagai orang-orang yang mutatahirin orang-orang yang suka kepada kebersihan. Karena itu tuan-tuan kalau gi ke Kubah, tak masjid Kubah tu kita semaya dalam tu ada fadilat yang besar. Semaya sunat ke baca Quran berzikir dalam masjid Kubah tu uh, dan hadis kalau tak silap disebut seolah-olah kita boleh pahala seumpama umrah. Nah, sekali umrah kita semaya dalam itu. Masjid Kubah. Biasa kalau kita pergi kita akan ambil selipar kita ni kalau kita tok di tepi kita semai, tempat kita semaya tu, penjaga-penjaga di masjid kubur ni dia akan ambil selipar tu, dia akan letak di atas rak. Ataupun dia akan lapik dengan plastik. Sebabnya orang kubur memang menjaga kebersihan. Dan sekitar daripada masjid kubur tu pun bersih. Lebih bersih lagi daripada masjid masjidil haram. Nah, masjidil haram dengan tahib dengan, dengan ada sapa, sopi, macam-macam lah. Tapi kalau masjid kubur, Alhamdulillah kita tengok suasana yang uh, comel lah, bersih, molek. Ha, membenarkan firman Allah Subhanahu Wa Taala iaitu orang-orang di Quba ni sangat-sangat menjaga kebersihan. Bila Nabi duduk di Quba pada 12 Rabiul Awal. Hm, barulah ataupun 13 Rabiul Awal barulah Nabi masuk ke Kota Madinah. Ha, Nabi masuk ke Kota Madinah dan Nabi pun memulakan orang panggil dakwah dia di di Kota Kota Madinah. Asalnya dalam Islam kita tak ada tahun. Dalam Islam ni kita tak ada tahun. Orang Rom ada tahun. Orang Parsi ada tahun. Orang Cina ada tahun. Orang-orang sekitar daripada Jazirah Arab itu semuanya ada tahun. Kecuali kerajaan Islam. Ha? kerajaan Islam. Sebab itulah pada zaman Sayyidina Umar radhiyallahu anhu yang memerintah dunia Islam 10 tahun. Lama Sayyidina Umar memerintah dunia Islam 10 tahun. Bila Sayyidina Umar nak atas surat, dah, uh, dia tak, tak tulis tahun. Payah nak tak ada tahun. Nak tak tahu tahun bila. Orang-orang Arab dulu dia nak tahu tahun ni berdasarkan peristiwa. Peristiwa Amul Huzni, peristiwa Nabi SAW alaihi wasallam hilang banyak daripada ahli keluarga dia tahun kesedihan amul fil tahun gajah dak am apa apa uh, hari berlaku kemarah ke hari apa tahun berlaku kemarah panjang ke tahun berlaku peperangan ke dia ingat tahun berdasarkan peristiwa besar yang berlaku pada tahun tu itu cara orang Arab dulu apabila Saidina Umar ni dia banyak berurusan dengan negara-negara luar maka dia nak tulis tarikh dia pun Minta pandangan daripada para sahabat oh, ni nak ceritanya sejarah Kenapa kita memulakan Ataupun menamakan tahun Dengan tahun hijrah Nah, Tahun hijrah Adakah sempena daripada penghijrahan Nabi Ataupun lagu mana Sehingga ulama sebut memang bermula daripada penghijrahan Nabi Tapi kalau bermula dengan penghijrahan Nabi Kena mulakan Boleh satu dengan Safa lah Sebab Safa Nabi mula keluar Sebenarnya tahun hijrah ini dimulakan oleh Sayyidina Umar berdasarkan dipanggil tahun hijrah itu hijrah manusia daripada dosa kepada pahala. Hijrah manusia daripada tidak betul kepada betul. Hijrah manusia daripada jahat kepada baik kepada baik. Hijrah manusia daripada tempat yang kotor kepada tempat yang comel iaitu mengambil sempena orang kelik Mekah ataupun orang kelik haji. Rasa tak bulan Zulhijjah boleh haji. Bila habis dah musim haji, bulan Muharram. Mana memulakan bulan selepas daripada kita membersihkan diri daripada dosa dengan melakukan ibadat haji. Ha, kerana itulah Selina Omar dia ambil bulan Muharram sebagai bulan yang pertama dalam kalender hijrah ya ha, kalendar hijrah itulah sejarah dia ada yang mencadangkan uh, supaya Sayyidina Umar ambil tahun daripada bai'sah iaitu kebangkitan nabi sebagai rasul ha, tidak diterima ada yang uh, yang ya, yang cadang macam-macamlah cadangnya para sahabat radhiyallahu anhum ajmain baik jadi peristiwa hijrah yang telah dilalui oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada kota Mekah pergi kepada kota Madinah telah meninggalkan kesan yang besar kepada kita lah. Tak, telah meninggalkan kesan yang sangat signifikan kepada kita yang mana Nabi nak ajar kita tuan-tuan. Nabi nak ajar kepada kita supaya kalau kita tak dapat sesuatu di tempat itu, hendaklah kita berani untuk pergi kepada tempat yang lain. Untuk dapatkan benda yang kita nak tu. Ha, jangan stay di satu tempat yang yang sama. Nak sebutnya masa dan manusia ni kena bergerak. Dia kena bergerak dan berpindah daripada satu poin kepada poin yang lain. Barulah dia akan capai kepada tujuan. Tak boleh dia duduk statik ya. Daripada dulu siapa statik ya. Statik lagu mana? Dari segi ibadah, dari segi kerjaya, dari segi potensi diri dia kena semua mempertingkatkan. Inilah sifat ataupun Sikap orang-orang mukmin yang perlu ada dalam setiap orang-orang Islam lah. Yang mana nak kepada kemajuan diri. Nak kepada orang panggil kecemerlangan dunia akhirat. Lepas itulah kita muhasabah. Kita tengok. 1446 daripada segi amal ibadah kita setara mana? Setara mana? Berapa hari kita mari semaya masjid? Berapa hari kita mari orang panggil puasa. Tak. Berapa hari kita ngaji Quran atau berapa juzuk sehari kita ngaji Quran. Kalau statik daripada dulu sampai la ni semuka sebulan sebagai contoh. Kita naiklah. Ya, eh? 1447 Hijrah mungkin boleh naik pada dua muka, sejuzuk ke. Biar ada peningkatan. Daripada dulu kita semaya. kita tak tahu apa makna dalam semayang kita. Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azim, Rabbi ghafirli warhamni wajburni Akak tangi tak dia baca Allah hadini fi man hada Gabriel kita baca Tak tahu Dulu tak tahu Minggu lepas tak tahu Tahun lepas tak tahu Tahun 1447 hijrah Cuba ambil lah satu usaha Tengok dalam Google kau Tengok di dalam buku kau gapo kau Baca sikit Apa yang kita Sedang sebut dalam semaya kita Supaya ada peningkatan Peningkatan semua Ni hamba nasihat pada diri hamba kita semua lah. Kerana semaya bel ni sangat berkait rapat dengan kehidupan kita. Penting. Awalu ma yuhasabu yang malqiyamah as-salah. pertama yang Allah Ta'ala akan hisap pada hari akhir lah semaya. Jadi kalau semaya kita tak tahu gapo pun kita sebut, dia tidak akan rasa zuq ataupun tak ada rasa hadirnya halawah ataupun kemanisan di dalam dalam semaya kita. Tak, kita kecek dengan orang pun kita tahu maksud kita nak sampaikan kepada dia. A, tapi kita nak kasih dengan Tuhan tak kira lah kita. Tak tahu maksud gapo kita nak royak pada Allah Subhanahu wa taala. Maka tuan-tuan hamba -tuan, ajak diri hamba dan kita semua supaya kita meningkatkan kualiti dan kuantiti ibadah. Bukan saja kuantiti, kualiti pun kena tingkatkan juga. Kuantiti ha, tu daripada dulu tak semaya duha, tahun ni jadi semaya. Alhamdulillah okeylah. Daripada dulu tak semaya witi, masuk tahun 1447, semaya witi. Alhamdulillah okey Cuma daripada segi kualiti tu, kualiti semaya. Daripada akak takbir ko, daripada bersedekat ko, daripada rokok ko, lagu mana. Cara Nabi semaya, kita tengok. Banyak buku-buku dan kitab-kitab yang ajar kepada kita macam mana cara Nabi semaya. Sifat salat Nabi sallallahu alaihi wasalam. Gitu juga dengan baca Qurannya, dengan sedekahnya, dengan apa tolong sesama dengan orang Islamnya. Itulah orang panggil hijrah yang perlu kita buat berdasarkan orang panggil tahun hijrah bersempena dengan tahun baru hijrah 1447. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menerima daripada amal ibadah kita yang tahun lepas serta memberikan semangat kepada kita untuk beramal ibadah di tahun 1447 Hijrah ni memberikan kesihatan kepada kita lah. Nah, supaya orang panggil... Uh, dapat pahala yang lebih dan dapat juga pengampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan dan puan-puan dirahmati -puan, Allah Subhanahu taala, bahawa itulah sedikit sebanyak uh, yang kita boleh sebut pada pagi ini. Uh, Mudah-mudahan apa yang kita kongsikan ada manfaat bagi dunia dan akhirat kita. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله يحيني Allahu Allah, Allah.